Guting kat mana? Guting kat mak. Guting kat mak. Ha. Ibal tak tahu. Ibal dalam, kat dalam tanya dia. Ibal guting. Aku tak tahulah. Man, guting man. Aiman. Oh. Guting mana guting? Ha? Guting mama. Dia mama. Ha. Tak tahu ke dia tanya Din? Din pula. Din. Ha. Ha, guting kat mana guting mama? Tes sekarang. Hai. Tes. Pai Syafiq. Ha, mana mama? Mama. Ha, Syafiq. Syafiq kan. Nak dia kena. Syafiq kena. Tak ada. Hello Syafiq. Saya dah tanya buat sini. Bukan ni. On the way. Cepat sikit dah kena gimmick ni. Baby. Dah. And she talks $10 was